Halo teman-teman, kalian semua apa kabar? Pasti baik kan? Hari ini kita akan berkenalan dengan burung dan juga unggas. Yuk kita mulai petualangannya. Selamat datang di Safari Edukasi. Tempatnya belajar seru sambil menjelajah. Like dan subscribe channel ini ya. Ayam hutan. Ayam hutan. Ayam hutan. Burung hantu. Burung hantu. Burung hantu. Bangau. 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 Bebek. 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 Ayam. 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 Elang. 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 Gagak. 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 Burung kenari. Burung kenari. Burung kenari. Burung merak. Burung merak. Burung merak. Burung pelatuk. Burung pelatuk. Burung pelatuk. Burung puyuh. Burung puyuh. Burung puyuh.